Okay guys, dua. Guys, jom pergi sana. Ngam-ngam aja juga dia orang tadi. Malam minggu masuk untuk tonton Liga Bola Sepak Inggeris. Tapi anda tahu tak penstrima daripada semua yang harap adalah salah di sisi undang-undang boleh dihukum penjara atau didenda jika disabitkan kesalahan. Jadilah warga negara yang bertanggungjawab jauhi penstrima secara haram. Dapatkan sumber yang sah di pressdrop.com.my. WhatsApp 016
gitu kan jarang masuk. Inilah turun GMK sih. Okay.